Peniaga siakap di Langkawi Kedah yang tular pada awal bulan ini kerana menjual hidangan lebih RM1,000 didapati gagal mengemukakan dokumen perniagaan lengkap seperti dikehendaki Kementerian Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Guys, sebelum kita lanjutkan dengan berita kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Sehubungan itu, peniaga berkenaan bakal didakwa mengikut Seksyen 53A Akta Kawalan Harga dan Anti Pecatutan 2011. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Rasul Wahid berkata, peniaga terbabit didapati gagal mengemukakan dokumen perniagaan lengkap dikehendaki kementeriannya mengikut tempoh ditetapkan. Peniaga itu memberi kerjasama baik kepada KPDN HEP, namun malangnya gagal memenuhi arahan menghantar dokumen perniagaan lengkap dan terperinci. Tempoh penghantaran dokumen terperinci itu dilanjutkan bagi membolehkan peniaga itu membetulkan kesilapan berkenaan. Bagaimanapun, ia masih tidak dapat dipenuhi sehingga 17 November lalu, menyebabkan kertas siasatan dibuka dan akan dihantar ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan selanjutnya. Katanya ketika ditemui di program lawatan Timbalan Menteri KPDN HEP di kawasan tanaman fertigasi melon manis Terengganu di Kampung Pradong Manir hari ini. Rasul berkata tindakan itu dikenakan berikutan kegagalan peniaga berkenaan menyelenggara dan menyimpan rekod dengan wajar. Seksyen 53A memperuntukkan hukuman denda sehingga RM50,000 jika sabit kesalahan.